Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVS 18 Disember 2020. Saya Khairul Afindi dan saya Balisa Sari antara tajuk utama TVS malam ini. Majlis Presiden Kerajaan Perikatan Nasional PN akan mengadakan pertemuan lebih kerap dengan mesyuarat pertamanya pada awal tahun depan. Kata Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, pertemuan pertama itu kelak akan mendengar taklimat mengenai kedudukan ekonomi semasa negara, pengurusan COVID-19 dan penyediaan rancangan Malaysia ke-12. Menerusi status yang dimuat naik di akaun Facebook rasminya, beliau berkata Majlis Presiden Kerajaan Perikatan Nasional akan ditubuhkan yang akan dianggotai oleh semua Presiden Parti-Parti dalam Kerajaan PN. Ujarnya ia sebagai wadah penting untuk memperkukuhkan kerjasama antara parti. Muhyiddin yang juga pengurusi PN berkata semua pemimpin parti dalam kerajaan PN turut mempersetujui beberapa langkah termasuk penubuhan sekretariat setiausaha agung parti-parti dalam kerajaan PN. Katanya ia termasuk pengubalan piagam antara parti yang akan dibincangkan di peringkat parti masing-masing dan persiapan pilihan raya. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Lee Kim Shin meredakan kementeriannya sangat mengambil perhatian berat ke atas keselamatan semua pengguna jalan raya. Antara usaha yang diambil oleh kementeriannya ialah penubuhan jawatan kuasa pengangkutan di seluruh Sarawak untuk memantau masalah berhubung pengangkutan selain pelancaran Smart Traffic Light bagi mengatasi kesesakan lalu lintas. Kita telah menubuhkan jawatan kuasa pengangkutan Peringkat Sarawak Di mana semua yang terlibat Dalam pengangkutan Telah pun dijemput Untuk menjadi ahli jawatan kuasa ini Dan jatuh kuasa ini Juga Kita Adakan di peringkat bahagian juga Setiap bahagian di Sarawak Kita juga ada satu jawatan kuasa Pengangkutan Beliau turut mendedahkan kementeriannya bakal melancarkan program ABC yang menekankan tiga perkara penting iaitu kesedaran, sikap dan ubah yang bakal dilancarkan pada awal tahun hadapan. A ialah awareness, B ialah behaviour, C ialah change. Eh? Awareness kita mahu semua pengguna jalan raya sedar eh? apakah puncanya kemalangan, bagaimana mereka boleh mengelakannya dan kita mahu semua pengguna jalan raya mengamalkan budaya selamat, uh, safety culture yang uh, kita uh, ingin semaikan uh, di kalangan semua pengguna jalan raya kita. Sementara itu beliau turut mendedahkan kementeriannya bakal mengambil alih majlis keselamatan jalan raya dan pelbagai program bakal dilaksanakan di bawah majlis ini. Uh, di Sarawak juga kita juga ada Road Safety Council, majlis keselamatan jalan raya. Dan pada awal tahun nanti Kementerian saya juga telah akan mengambil alih juga majlis ini dan kita juga akan mengadakan program-program tertentu yang akan kita bincangkan dalam majlis kesempatan jalan raya. Baik, Sarawak merekodkan peratusan kemalangan lebih rendah setakat November tahun ini berbanding tahun sebelumnya iaitu penurunan kes sebanyak 25.6%. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin, bagi kemalangan maut 329 kes telah direkodkan bagi tempoh Januari hingga November 2019 manakala bagi tempoh yang sama tahun 2020 pula menyaksikan 276 kes. Ini menunjukkan penurunan 53 kes bersamaan 16.1%. Penurunan 53 kes uh, dari segi peratusan ialah 16.1. Uh, untuk kemalangan parah bagi tempoh 2019 Januari hingga November bilangannya ialah 178. Bagi tahun 2020 yang tahun ini tempo yang sama bilangannya ialah 123 iaitu penurunan 55 kes dari segi peratusan ialah di 30.9% pada keseluruhannya Sarawak merekodkan 19581 kes kemalangan pada 2019 dan menunjukkan penurunan sebanyak 5011 kes pada 2020 yang menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 14570 kes. Mengulas lanjut mengenai penurunan jumlah kes kemalangan tersebut, beliau berkata pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP yang bermula pada Mac lalu merupakan salah satu faktor penyumbang penurunan. Mungkin salah satu sebabnya penurunan yang besar ini adalah tahun ini kita telah bermula dengan PKP bulan Mac dan sampai hari ini kita masih ada PPKP. Ini telah pun mengurangkan bilangan kenderaan atas jalan kita. Beliau berkata demikian selepas melancarkan kempen keselamatan jalan raya Ops Selamat Sempena Perayaan Hari Krismas tahun 2020 pada Jumaat. Tindakan keras termasuk buang kerja akan diambil jika terdapat anggota mahupun pegawai polis yang terbabit dalam kesalahan tata tertib serta salah laku jenayah. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Saiful Azli Kamarudin berkata, ketika ini pihaknya dalam proses meneliti kesalahan yang dilakukan kesemua yang terbabit dan tindakan lanjut akan diambil dalam masa terdekat. Kertas siasatan juga akan dibuka untuk setiap salah laku yang dilakukan manakala Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard akan meneliti sebelum sebarang tindakan diambil sepenuhnya. Tegas Saiful lagi, hukuman akan ditentukan berdasarkan tahap kesalahan yang dilakukan dan pihak polis tidak akan berkompromi dengan mana-mana anggota yang terlibat dan melanggar undang-undang. Baik, bertemu kembali Tun Rahah Muhammad Nuah, ibu kepada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak meninggal dunia di Hospital Prince Court di Kuala Lumpur pada usia 87 tahun. Perkara itu disahkan Najib di akaun Facebook miliknya. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Sultan Perak Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah menjemar duli menziarahi arwah pada Khamis. Beberapa tokoh negara turut meluangkan masa menziarahi Tun Rahah, antaranya Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Ketua Pembangkang Datuk Sri Anwar Ibrahim. Seterusnya, perkembangan COVID-19 di Sarawak. Susulan kes positif COVID-19 yang dikesan di Sibu pada Kamis, pihak Jabatan Kesihatan menggesa para penumpang bas milik syarikat Sungai Merah Sibu tampil untuk menjalani ujian saringan. Hasil semakan rakaman litar tertutup CCTV di terminal bas Jalan Pahlawan Sibu mendapati empat kes positif warga Indonesia disyaki telah menaiki bas dengan nombor pendaftaran QSX6722 pada 17 Disember kira-kira jam 12.50 pagi Kamis. Justru pihak Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak memohon penumpang bas terbabit untuk tampil ke klinik kesihatan yang terdekat bagi menjalani ujian saringan COVID -19. COVID-19. Sementara itu terdapat pertambahan satu kes positif COVID-19 direkodkan setakat Jumaat. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 1085 kes. Manakala bagi status terkini COVID-19 Malaysia pula, negara telah merekodkan kes harian baru sebanyak 1,683 kes dan menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 90,816 kes. Pihak polis sedang giat mengesan keberadaan empat wanita warga Indonesia yang melarikan diri setelah disahkan positif COVID-19 pada Rabu lalu. Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Dato Aidi Ismail berkata, menurut maklumat yang diperolehi setakat ini, empat wanita terbabit dikatakan berada di Antikong, Indonesia. Uh, maklumat kita terima daripada pihak uh, APD Sibu menyatakan bahawa keempat-empat wanita telah berada di Antikong. Walaupun uh, kita masih mengesan nombor lah, telefon digunakan itu ada semada telefon paling lagi dibuat di Itikung ataupun di pihak di pasal dia di siasatlah tapi kita yakin mereka sudah walaupun berada di Itikung. Beliau berkata demikian ketika ditemui di kempen keselamatan jalan raya Ops Selamat sempena perayaan Hari Krismas tahun 2020 di Boulevard Shopping Mall Kuching Sementara itu, beliau turut menambah tiada sekatan jalan raya yang akan diadakan ketika pelaksanaan Ops Selamat, kecuali di tujuh lokasi yang ditetapkan iaitu di sempadan Malaysia termasuk Lundu, Bau, Semerahan dan Serian. Seterusnya, cuba menyelinap masuk ke Sarawak. Lima pendatang tanpa izin parti berjaya ditahan markas Divisyen Pertama Infranti Malaysia. Menurut kenyataan, kejadian pertama berlaku sekitar jam 10 malam di belakang rumah kosong berhampiran dengan sebuah restoran dengan jarak 1.4 km dari sempadan Malaysia, Indonesia. Hasil pemeriksaan mendapati lima parti berkenaan disyaki merentas sempadan menuju ke Malaysia tanpa membawa sebarang dokumen. Mereka turut mengaku bersalah menggunakan lorong tikus dan mendedahkan hendak kemiri untuk bekerja. Manakala bagi kejadian kedua pula, kumpulan Serkap telah berjaya menahan sebuah kenderaan SUV yang melalui kawasan ladang kelapa sawit di Ensawang Lubuk Antu. Pada jam 11.15 malam, kumpulan Serkap bertindak menahan kenderaan berkenaan dan mendapati 10 warga Indonesia dan 2 warga negara Malaysia berada dalam kenderaan tersebut. Empat daripada parti itu turut didapati masuk ke Malaysia tanpa sebarang dokumen yang sah, manakala enam daripada mereka dipercayai ingin pulang ke negara asalnya. Turut dirampas dalam kejadian berkenaan, pedang semurai, 18 buah telefon bimbit, 47 kotak rokok pelbagai jenama, 53 pek serbok milo, barang kemas berupa seutas rantai emas dan tiga bentuk cincin emas dengan nilai anggaran berjumlah hampir RM88,000. Kesemua mereka ditahan dan dibawa ke Balai Polis Lubuk Antu untuk membuat ujian calitan dan diambil keterangan. Baik, seterusnya angin kencang dijangka akan berlaku di Sarawak dan perairannya sehingga 20 Disember ini. Menurut Jabatan Metrologi Malaysia Met Malaysia, amaran angin kencang dan laut bergelora, kategori pertama adalah berbahaya khususnya kepada bot-bot kecil di pelairan Sarawak termasuk segala aktiviti rekreasi dan sukan laut. Met Malaysia juga menjangkakan angin kencang timur laut berkelajuan 40 sehingga 50 km sejam dengan ombak mencapai ketinggian sehingga 3.5 meter. Ini berlaku di kawasan perairan Johor Timur, Pahang, Terengganu, Kelantan, Sarawak, Sabah Barat dan Labuan, Sabah Timur sehingga Ahad iaitu 20 Disember ini. Bakal memberi manfaat kepada lebih 50,000 penduduk di bandar bau dan sekitarnya. Projek naik taraf loji rawatan air bau yang bernilai sekitar 16 juta ringgit telah mendapat kelulusan daripada Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Utiliti Sarawak dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak, JBAL. Bertujuan mengatasi isu gangguan bekalan air yang sering membelenggu penduduk, projek yang dibiayai sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak ini dijangka siap menjelang suku pertama 2021. Ia juga bagi menangani krisis masalah air serta menambah baik sistem bekalan air di kawasan tersebut. Antara skop kerja bagi kerja-kerja menaik taraf projek ini termasuklah sistem penapisan dan backwash, facility raw water intake, sistem flocculation dan sedimentation di bangunan kawalan dan pentadbiran serta bangunan di dalam loji rawatan air bau. Bertemu kembali. Dalam usaha membantu dan menggalakkan penerbit filem terus menghasilkan filem cerika tempatan, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia (FINAS) telah mengadakan majlis penyampaian insentif tayangan filem cerika ITFC baru-baru ini. ITFC merupakan inisiatif Kementerian Komunikasi dan Multimedia (KKMM) Menurut Finas, ia juga bagi menyasarkan serta menjana pembangunan industri filem melalui strategi galakan dan insentif kepada penggiat industri. Penyerahan yang berjumlah lebih RM269,000 itu telah diserahkan secara maya oleh pengurusi Finas, Tuan Zakaria Abdul Hamid, kepada 10 buah syarikat produksi yang berjaya menerbitkan 11 buah filem cereka yang ditayangkan di bawah skim wajib tayang. Baik, kerajaan menggunakan teknologi satelit Very Small Aperture Terminal VSAT untuk menyediakan perkhidmatan internet di kawasan-kawasan terpencil termasuk di pedalaman semenanjung Malaysia, Sabah dan juga Sarawak. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Zahidi Zainul Abidin berkata, ia selaras dengan langkah kementerian yang memberi tumpuan kepada penambahbaikan infrastruktur komunikasi melalui penyediaan liputan jalur lebar berkelajuan tinggi dengan menggunakan pelbagai teknologi. Bagaimanapun, beliau mengakui penggunaan teknologi satelit itu bukanlah penyelesaian terbaik bagi jangka masa panjang dalam menyediakan perkhidmatan jalur lebar. Ini kerana penyelidikan jalur lebar yang disediakan oleh satelit mempunyai beberapa kelemahan termasuk kemampuan berdasarkan kapasiti dan terhad kos operasi dan kos penyelenggaraan yang tinggi serta masalah kestabilan perkhidmatan sekiranya terdapat gangguan cuaca seperti hujan ataupun bekalan kuasa. Dengan adanya perkhidmatan teknologi satelit yang berterusan, Kementerian akan terus menilai dan mempertimbangkan teknologi satelit ini untuk digunakan di kawasan-kawasan yang tidak dapat dijangkau oleh gentian optik dan teknologi 4G. Beliau berkata demikian sebagai menjawab pertanyaan yang dikemukakan Senator Adrian Bani Lasimbang dalam Dewan Negara pada Khamis. Pelaksanaan Pelan Jalinan Digital Negara Jendela bagi tahun 2021 akan dilaksanakan dengan lebih agresif. Ini bagi untuk terus menambah baik pengalaman penggunaan jalur lebar di seluruh negara demi mengadaptasi norma baru dan menggerakkan ekonomi digital. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata, ketersediaan sambungan jalur lebar talian tetap berkelajuan tinggi itu telah berjaya melebihi sasaran yang ditetapkan. Menurutnya, jendela membawa aspirasi peningkatan liputan dan pengukuhan infrastruktur kesaling hubungan negara yang mampan dan inklusif kepada 96.9% kawasan berpenduduk di seluruh negara, selain mengukuhkan infrastruktur telekomunikasi secara menyeluruh sebagai asas kukuh untuk pengenalan teknologi 5G dalam memacu pertumbuhan ekonomi digital negara. Sementara itu, perancangan untuk membina lebih banyak menara baru akan terus dipergiatkan bagi meluaskan liputan rangkaian jalur lebar dan mempertingkatkan kualiti pengalaman kepada masyarakat, terutamanya di kawasan luar bandar. Tambah beliau, kementeriannya akan terus memantau perkembangan inisiatif itu secara dekat bagi memastikan aspirasi jendela direalisasikan demi kesejahteraan rakyat. Mungkin ramai yang belum tahu lagi di mana upacara wangkang dan pantun berjaya dimasukkan dalam kategori senarai wakil pertubuhan, pendidikan saintifik dan kebudayaan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu UNESCO, warisan budaya tidak ketara kemanusiaan secara pencalonan multinasional. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, upacara wangkang dicalonkan bersama China manakala pantun dicalonkan bersama Indonesia. Katanya, pengiktirafan kali ini amat bermakna kerana buat pertama kalinya Malaysia berjaya mengangkat warisan negara ke pengiktirafan UNESCO bersama negara lain. Tambah beliau lagi, pengiktirafan itu menjadikan jumlah warisan kebudayaan tidak ketara negara yang tersenarai di bawah senarai wakil kepada lima. Wangkang bermaksud kapal Wang diadakan sejak 1854 di Melaka adalah upacara perarakan kapal untuk menjemput roh-roh jahat keluar dari dunia ini. Menurut kepercayaan masyarakat Cina, upacara Wangkang adalah usaha mereka mendapatkan keamanan, keharmonian dan kemakmuran masyarakat di sesuatu tempat. Baik, ramai yang menunggu sambutan tahun baru yang akan datang masih lagi akan disambut namun dalam keadaan norma baharu. Menurut Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, seperti tahun kebiasaannya sambutan tahun baru akan disambut di perkarangan Waterfront Kuching. Namun untuk kali ini ia akan disambut di stadium tertutup untuk mengekang penularan wabak COVID-19 dan akan mematuhi segala prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. Tambahnya lagi, sambutan itu juga akan mempamerkan kekayaan budaya dan warisan Sarawak khususnya seni dan tarian dari pelbagai kaum. Pertunjukan bunga api juga akan diadakan di luar pekarangan stadium tertutup kelak untuk memeriahkan lagi sambutan. Baik, sedikit berita sukan. Penyerang Bayern Munich Robert Lewandowski telah melangkul anugerah pemain lelaki terbaik FIFA pada Khamis dengan melewaskan dua finalis lain iaitu Cristiano Ronaldo dan Lionel Messi. Majlis anugerah tahun ini diadakan secara maya di ibu pejabat FIFA di Zurich, Switzerland. Lewandowski 32 dinobatkan pemain lelaki terbaik FIFA buat julung kalinya selepas mempamerkan aksi luar biasa dengan kelab Jerman itu. Menjaringkan 55 gol dalam 47 perlawanan musim lalu, pemain kebangsaan Poland itu membantu Bayern Munich menyapu bersih perlawanan domestik dan Eropah selain menduduki tangga teratas Bundesliga dan tempat kedua Liga Juara-Juara Eropah UEFA. Selain itu, pemain pertahanan England Lucy Bronze memenangi anugerah pemain wanita terbaik mengalahkan Penila Hader untuk Denmark dan Wendy Renard, Perancis. Rakan sepasukan Lewandowski, Manuel Neuer pula dinobatkan penjaga gol lelaki terbaik manakala penjaga gawang Lyon, Sarah Bohadi mengungguli kategori wanita. Baik, laporan itu tadi mengakhiri utama TVS malam ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami dengan berita yang sahih dan tepat. Uh, kami doa mumpuk lo kepada kita orang di luar nun, jaga diri kita orang sebab perjuangan menentang COVID-19 itu belum habis lagi. Jadi jaga penjarakan fizikal dan patuhi SOP yang telah diberi oleh sidak KKM. Kita jaga kita. Saya Khazari Afindi. Dan saya Malisa Sahari. Assalamualaikum dan selamat malam. Selamat malam.